Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, barakah hari ni hujan in Jakarta, in my place. Tak tahu whether seluruh Jakarta or only Celiduk area, tapi Masya Allah tak panas, barakah. So whenever ada hujan, kita buat doa insyaAllah, because itulah salah satu yang Rasulullah pesan dengan kita waktu-waktu yang mustajab doa. Okay, I just baru tanya a few of my scholar kat sini, diorang panggil scholar ulama, I think, bahasa Melayu dia ulama, scholar from few country, because usually I ada 4 yang I belajar ni, 4 dengan 4 scholar, dan 4 ni dengan 4 different mazhab. Satu mazhab Syafi'i, Hambali, Maliki dan Hanafi. So I belajar dengan 4 ni sekali, because diorang semua ahli lah. They are very very smart, very intelligent. Diorang pun involved in, kalau macam ada nak buat fatwa dekat ijma ulama dekat Mekah or anything, diorang yang pergi sana untuk dapatkan fatwa ni semua. Diorang punya pekerjaan tu tak senang lah, tak mudah. Satu benda tu diorang nak huraikan, nak buat fatwa tu sometimes berhari-hari untuk nak betul-betul faham sampai semua ulama bersepakat dan sebagainya. Cuma sedih, I masih sedih about Asia. I tak nak kasih spesifik Asia seperti Indonesia, tapi Asia, because ni tak terjadi only in Indonesia, tapi terjadi juga di Singapore, di Malaysia. I'm not sure about Brunei, because I try to contact my friend in Brunei, dia belum lagi dapat reply. So apa yang terjadi di Asia ni, the same topic about kita solat jemaah, menjaga jarak. Okay, seperti apa yang I pernah discuss, dia cuma ada 2 je perkataan bid'ah, maksudnya dalam ibadah. Jadi kita jangan tambah atau jangan kurangkan, itu bab bid'ah. Kalau bab ibadah, kalau kita tambah atau kurangkan, itu adalah bid'ah. Jadi apa yang I nak katakan about solat di masjid ni. Okay, yang pertama, tadi pun I nampak one of my sahabat pun dia ada post, satu from the scholar that I always learn dulu. I've been learning from this Syekh Imran Hussein for setahun, dalam setahun lah, tak sampai setahun. I dapat jumpa dia personally dan belajar dengan dia personally, dan sometimes I pun email dia, tanya, because dia tak kasih nombor handphone dia directly, because I understand he's a very busy person. So one of my sahabat pun ada post dia punya video, link kat YouTube, dan itulah memang apa yang ijma ulama sepakat. Yang pertama, kita harus tahu siapakah perintah siapakah yang kita kena ikut. Kita ikut perintah Allah atau perintah pemerintah. Yang kedua, kita ikut perintah Rasulullah ataupun perintah the same perintah daripada kerajaan ini semua. Jadi kita nak kena tahu, seperti apa yang I pernah mention, kita nak kena tahu kadar-kadar dan sebagainya. Dan kita harus yakin pada Allah. Jadi bila kita buat solat jemaah di masjid, dan mengikut aturan apa yang the system, I panggil diorang the system lah. Kalau nak sebut nama orang terlalu banyak. So the system yang menghancurkan, sistem Dajjal ni, yang menghancurkan umat, yang menghancurkan agama. Bila kita ikut perintah dia, sistem dia, kita jarakkan saf, bermakna kita tidak mengikut ajaran Rasulullah cara dia sembahyang. That means kita buat cara baru. Cara baru itu yang pertama. Cara baru kita buat cara jemaah, menjaga jarak. Dan perintah tu kita bukan ikut perintah dan cara Rasulullah, tapi kita ikut perintah dan cara orang kafir. Dan yang kedua,
kita tidak yakin bahawa Allah akan menjaga kita kalau kita nak kena virus ke apa. Bila-bila kita boleh kena. Walaupun ajal. Jadi kita harus, kita sudah usaha, bukan tak usaha. Kita dah usaha, dah sanitizer, dah ambil temperature, dah cover mask, dah ambil wuduk. Jadi kita dah usaha. Jadi kita harus tawakal dengan Allah dan kerjakan solat sebagaimana Rasulullah SAW tunjuk kita. Jadi cuma ada dua cara yang empat-empat mazhab I punya guru, dia jawapannya cuma ada dua. Antara kita tinggalkan masjid, tutup masjid, jangan solat berjemaah, ataupun kita buat solat berjemaah, kita rapatkan saf. Hanya itu dia punya choice. So ini terpulang kita jangan buka masjid, buka tapi solat berjemaah dengan jarakkan saf. Jadi kita tak boleh kata kita cuma tolak dalam hati, kita tak suka, tapi kita terpaksa gitu. So itu kita harus tahulah about apa yang ada waktu Saidina Umar nak pergi ke satu kawasan yang ada penyakit wabak itu semua. Kita nak kena tahu bahawa wabak yang Saidina Umar nak katakan itu dalam hadis tu, wabak yang kita boleh nampak secara jelas, kulit terkopik, berdarah dan sebagainya. Tapi wabak ni, apa yang kita nampak cuma berita-berita daripada media dan kita tahu siapa kontrol media. Ada juga banyak bukti-bukti yang mereka sogok orang, suruh yang meninggal kena kanser atau kena heart attack, mereka sogok untuk membuat report sakit COVID, kerana COVID. Saya tak deny yang penyakit ni totally tak ada. Ada. Mungkin. I tak tahu. Wallahualam, because I tak pernah nampak, tak pernah encounter. I selalu tak pakai mask. I travel to many country ever since. Bermulanya COVID tu, I ada dekat Turki. Terus I pergi Tunisia. Terus I pergi Dubai. Lepas Dubai, I pergi Egypt. Lepas tu balik pergi Malaysia. Then I sempat pergi Thailand. Balik Malaysia. Sekarang ada kat Indonesia. So I belum lagi pernah nampak depan mata I ataupun kawan-kawan terdekat, orang yang I kenal, betul-betul kenal, kena wabak ni depan mata. So far pernah dengar cerita, okey, orang ni baru mati kena virus ni semua, tapi tak ada bukti yang boleh satisfied ni, boleh puaskan hati I yang benda ni benar-benar wujud. Jadi walaupun dia wujud, kita dah berusaha dan kita bertawakal, dan kita jangan ubah apa yang Rasulullah dah pesan kita dan dah ajar kita. Ini ulama-ulama mengatakan ini adalah bid'ah. Bila kita solat berjemaah dan menjarakkan saf, itu adalah bid'ah. Itu apa yang mereka kata. Jadi kita cuma ini dua je lah yang I nak sampaikan. Salah satu di antaranya, kita solat di masjid, especially hari Jumaat ni, solat di masjid, rapatkan saf. Ataupun di ada alternatif, tutup masjid, jangan solat terus, daripada kita membuat baru punya rukun solat dan menjauhkan saf. For me personally, I tak bilang, I tak menyuruh you all ikut I, tapi for me personally, I akan bincang lagi dengan imam masjid kat sini, dan jika hari Jumaat ini dia akan jarakkan saf, dan I tak akan pergi solat Jumaat. I lakukan solat zuhur kat rumah. Tapi jika imam tu akan merapatkan saf, insyaAllah I akan pergi sana. Kita sama-sama berdoa lah. Itu the things that I nak mention hari ni punya ni lah video. Okay, lagi satu yang I nak katakan ni, pasal ini, kenapa benda-benda ni terjadi pada kita. Bila kita lihat lagi dalam, kita tak payah tengok terlalu jauh lah. Kita sendiri dalam hidup kita rajin baca surat khabar. Ada orang yang dengan newspaper kan, tiap-tiap hari mesti nak kena ada newspaper. Tak ada newspaper je, ada pagi-pagi terus tanya dia wife, paper mana, paper mana. Dia terus macam tak boleh hidup tanpa newspaper. Tapi kita bila baca hadis, Quran, kita terlalu kurang. Kita
pasti ada perkataan, nanti sekejap lagi aku baca, ni masih apa, kita ada banyak alasan, kita kata sibuk dan sebagainya. Jadi bila kita tengok dalam ahli keluarga je, tak payah jauh, kita dalam ahli keluarga, berapa berapa ramai ahli keluarga kita yang tiap-tiap hari baca Quran, baca hadis. Alhamdulillah, I hope all of you, your keluarga semua semua melakukan. Tapi sekitar kita, dia punya keluarga-keluarga, berapa ramai. Dan lepas tu kita tengok dengan kita pay sepupu, makcik, pakcik, macam tante, om semua kan, paman. Ya, kita tengok daripada situ kita nampak kebanyakan manusia ni dah lalai. Kita banyak ambil tahu pasal dunia, kita tengok surat khabar, news semua, tapi kita tak nak ambil tahu tentang perintah Allah, kita tak nak tahu tentang apa akan terjadi di akhirat dan sebagainya. Jadi manusia ni lalai, dah terlalu banyak yang lalai. Kita jangan kata pasal orang kafir ni semua. Orang Islam sendiri yang ada dah tahu dia punya hukum tapi masih melakukan. Yang ada fikir, tak apa, aku masih boleh ada sempat taubat, aku masih muda. Aku belum bersedia nak hijrah. Kita tak boleh kasih alasan kita belum bersedia, kita perlukan waktu. Because kalau ajal datang, kita tak boleh kata dengan malaikat kita perlukan waktu, kita belum bersedia. So bila benda yang baik tu kita tahu, kita harus lakukan sekarang. Kita jangan delay, jangan tunggu-tunggu untuk melakukan sesuatu kebaikan. Lagi satu I nak share kat sini about insurance. I actually ada a few question. Ni makin banyak masuk-masuk, so I pause dulu. Lagi satu about insurance. Insurance yang kita tahu bahawa insurance tu haram. I tak berapa faham about takaful ni semua, because I'm not into that. I pun tak pernah tanya about takaful ni, insurance semua. Tapi kalau untuk insurans yang biasa kita tahu, insurans hukumnya haram. That's why even kalau kita travel, naik flight, kadang-kadang ada insurans for flight tu semua. Tu semua memang I tak ambil, because tu semua haram. Insurans adalah haram because sudah jelas daripada wang riba yang dia ambil. Dan kita jangan kata pasal wang riba lah. Kita cuba fikirkan, kita bertawakal dengan Allah. Allah tahu apa yang akan jadi dan Allah akan jaga kita. Bila kita ambil insurans tu, seperti kita taruh, kita fikir jika sesuatu jadi pada kita, insurans ni yang akan tolong family kita, bukan Allah. Jadi daripada situ pun kita, niat kita dan fikiran kita dah salah. Jadi insurans adalah haram, dah jelas haram. Cuma kadang-kadang terpaksa. Sebagai contoh, yang mana kita boleh elak, kita elakkan. Seperti kita nak travel, ada travel insurance. Naik flight, ada flight insurance. Luggage insurance, apa-apa insurance semua, health insurance semua, kita boleh dapat elakkan. Tapi there are certain insurance kita tak dapat elakkan. Sebagai contoh, kita beli mobil, kita beli kereta. Macam di Singapore, kita beli kereta, kita wajib ada insurans untuk kereta tu. Kalau tak ada insurans, kita tak boleh, tidak dibenarkan memandu kereta tu. Jadi kita harus tahu tujuan kita untuk ada kereta ni. Apakah tujuan kita, niat kita. Kalau niat kita, aku perlukan kereta ni untuk aku ke masjid, untuk aku beribadah dan juga untuk kerja perlukan pakai transport. Dan insurans untuk kereta tu kita tawakal dengan Allah, because kita tak nak bayar. Tapi kalau kita tak bayar, kita tak boleh menggunakan kenderaan tu. Selain daripada tu, accident insurance, seperti kalau kita accident, insurans bayar, itu semua adalah haram. Wallahu alam. Okay, kat sini yang the first question yang I nampak daripada tadi, dia keep on blinking and blinking. About password suami isteri kat handphone. Okay, actually password suami, I pun pernah nampak post seperti ni. Ada kebanyakan kalau perempuan post, dia kata kalau suami yang jujur tak dia akan beritahu password handphone. Okay, actually kita harus tahu. First, kalau kita tak boleh, kita kena tahu bahawa about amanah. Jangan kata handphone, even surat. Sekiranya ada surat datang untuk my wife, I tak ada hak untuk membuka surat tu untuk
tengok isi kandung surat tu. Walaupun surat elektrik ke, surat bil handphone atau bil kredit card atau sebagainya, as long as nama tu bukan ditujukan untuk I, bukan I punya hak property, I tak boleh buka, tak ada hak untuk nak buka. Jika I suspicious, jika I macam curiga, then baru I boleh tanya apa tu boleh tengok ke tidak, I minta izin. Sama juga dalam contoh my wife punya bag duit, wallet. Jika I perlu sesuatu, I tak akan buka tanpa izin. So I perlukan izin. Jadi handphone pun kita harus tahu. Handphone handphone isteri hak dia, handphone suami hak suami. Ya, of course kita tidak perlu lock. Biasanya kita lock sebenarnya bukan untuk isteri ataupun bukan untuk orang yang kita takut ada rahsia apa. Kebanyakan kita takut kalau kita hilang kat luar, handphone hilang ke, jadi orang lain tak dapat gunakan handphone tu because dah lock. Memang ada caranya, tapi they have to use money, harus gunakan duit untuk buka password semua. Jadi kita kurangkan perasaan curiga, because curiga, suspicious adalah datang daripada iblis, dan itu adalah perbuatan yang tidak baik. Jadi kita bukan tak boleh, kita boleh, tapi kita minta izin. It's okay kalau suami kita lock dia punya handphone dan isteri kita lock dia punya handphone, is okay. Because dalam hubungan ni kita nak kena ada kepercayaan. Kita bukan ada kecurigaan antara satu sama lain. Jadi kita harus faham, okay, dia ada hak, dia ada personal thing untuk dia. Mungkin dia ada berbual dengan teman dia wanita juga, ada something personal about perempuan. So I tak boleh masuk campur. Sama juga dengan kita lelaki, kan, lelaki dengan lelaki kita berbual, ada something personal about lelaki. Jadi it's okay to lock, tak jadi satu kesalahan. So kita jangan jadikan isu. Jadi kurangkan curiga tu. Kalau kita selalu curiga, oh mungkin isteri aku chatting dengan lelaki, mungkin suami aku chatting dengan lelaki, benda kecurigaan itulah yang membuat kita melakukan dosa-dosa dan lead to pergaduhan dan sebagainya. Jadi kalau kita rasa curiga tu seperti kita dah suspect, memang cara dia message, mungkin dia senyum-senyum gitu, kita dah start curiga. Kenapa orang ni lain cara dia message? Okay, kita minta izin. Boleh saya tengok handphone, saya nak tengok you chat dengan siapa. Minta izin. So kita dapat tengok. Tapi bila kita ada passwordnya, kadang-kadang tanpa izin tu kita, pasal kecurigaan, kita ambil tanpa izin dan kita buka dan kita baca semua, padahal tak ada apa. Jadi apa yang kita buat, first kita dah curiga, second kita dah feeling bad dan suspect, macam menuduh dia ada buat something salah padahal dia tak buat salah, dan third kita membaca hak orang tanpa izin tu tidak amanah. So kita harus tahu about password suami isteri ni. Kita tak boleh kata suami yang baik dia tak lock password suami. Jadi kalau like me, I personally lock my password. I lock my password because I think my wife trust me, I trust her. Dia pun lock dia punya password. So there's nothing for me to check, dia pun nothing for her to check. Tapi sometimes dia kata dia nak tengok my phone. Mungkin dia kata dia nak tengok IP apps, or dia nak tengok video yang I download or anything. I just open then kasih dia, tak ada masalah. So at least dia minta izin dan I kasih dia. I tak ada apa-apa yang sembunyikan. So from there you can know, you all boleh tahu bahawa your husband or wife ada buat salah ke tak. So yang bagusnya kita jangan selalu curiga dengan orang, because benda-benda curiga ni yang membuatkan rumah tangga ni semua rosak. Okay, I move on to the next question. Oh, dah 19 minit. Ingat ni lama sikit. I try habiskan 2-3 minit soalan yang mana ni. Assalamualaikum Pak. Setiap kali saya tulis sesuatu di FB, pasti ada yang memberi komen yang menyakitkan dan menghinakan. Apa yang harus saya lakukan? Okay, about ini, selalu dia post something di Facebook,
komen-komen yang dia dapat, selalu feedback yang dia dapat semua macam negatif. So benda-benda ni bukan dia seorang, ramai yang melalui. Even me, I hari ni baru keluar daripada satu group because I post something, mereka tak faham dengan apa yang I nak sampaikan dalam post itu. Terus mereka start to buat kenyataan kat situ based on apa yang diorang fikir. Jadi diorang start macam-macam, diorang cakap ini, jangan hina ni. Because kita orang yang kurang ilmu, maaf, I have to put it this way. Kalau kita tak tahu sesuatu, kita harus fahami ataupun kita tanya si penulis tu, apakah maksud dalam ni. Jadi beri peluang dengan orang tu untuk menjelaskan apa maksudnya. Bila kita dah faham, baru kita boleh kasih kita punya pendapat. Bukan kita terus assume benda ni macam gini, terus kita ikutkan kita punya perasaan. Benda-benda gini dah banyak. So solution untuk ini, for me personally, I keluar daripada tempat tu kalau terlalu banyak orang negatif. Ataupun siapa yang komen negatif tu, I try jelaskan sekali. Kalau masih komen negatif, I terus block. I bukan unfriend, I terus block. Jadi I tak nampak lagi benda tu, dia pun tak nampak I punya post, dan kita dua-dua tak sakit hati. So dua-dua tak dapat elakkan diri daripada dosa. So the best, orang-orang yang negatif ni kita tak payah nak argue. Kita kasih penjelasan, cari inbox, dia tak dapat terima, kita fikir dia memang tak terbuka, dia tak boleh terima, dan kita just block. Jadi tak kita tak sakit hati orang, orang pun tak sakit hati kita, insya-Allah. Okay, ni lagi satu. Assalamualaikum Ustaz, saya confused. Kawan saya tanya, kalau dia kata aku akan ceraikan bini aku kalau dia masih berdegil, jatuh talak ke tak? Saya kata tidak, kerana ada perkataan akan, bermakna bini dia belum buat lagi. Betul. Terus saya kata dengan dia, kalau kata aku ceraikan bini aku, itu baru jatuh talak. Soalannya, adakah saya dan bini saya sudah bercerai? Okay. Ni maksud dia, I think you all faham lah. I pendekkan dia, kawan dia tanya pasal cerai. Jadi dia menjelaskan dengan kawan dia, kalau jatuh cerai, cara dia, kalau kita lafazkan aku ceraikan bini aku, maksudnya jatuh talak. Tapi sekarang dia dah lafazkan gitu untuk beritahu kawan dia. Jadi dia nak tahu kedudukan dia, whether dia dah cerai ke belum, because dia dah kata aku ceraikan bini aku. Jadi dalam bab ini kita bab mengajar, satu, we can say dalam kelas, kita put it as kelas agama, kelas nikah atau kelas penceraian ni semua. Jadi ustaz atau ustazah yang mengajar perkataan ni, bila jatuh hukumnya, bila dia lafaz, dia I think dah banyak kali ustaz tu akan lafaz aku ceraikan isteri aku, atau aku akan, itu yang pakai. Jadi itu bab mengajar, dia tak refer kepada niat dia tu, bukan refer kepada dia ceraikan bini dia. Dia mengajar cara-cara hukum-hukum dia. Jadi insya-Allah tak jatuh talak. Lagi satu, Ustaz, ada tak soalan yang Ustaz tak boleh jawab? Masya-Allah. Sebenarnya banyak. So pilihlah yang mana boleh jawab yang senang-senang. Yang tak boleh jawab, masuk letak bawah-bawah, sembunyikan. Ya Allah Akbar. Okay, Ustaz, there's a sister in Chiang Rai wearing hijab but have tattoo. Can you explain? InsyaAllah. Okay, wearing hijab, having tattoo. Okay, dia pakai hijab. Satu sister ni pakai hijab tapi dia ada tattoo. Okay, actually kita kena tahu tattoo yang dia lakukan tu sebelum dia masuk Islam ataupun sesudah dia masuk Islam. Could be dia dulu orang kafir, atau could be sebelum tu dia masih enjoy, belum lagi dapat hidayah, dan dia baru dapat hidayah, jadi dia tutup aurat dia. Jadi tutup aurat tu, hijab adalah wajib, perkara yang wajib, yang kita tutup. Walaupun kita ada tattoo, tak ada tattoo, muslimah harus tutup. Tapi bab tattoo tu, dosa dia antara dia dengan Allah. Apa yang dia lakukan, mudah-mudahan dia dah bertaubat dan dah tak tambah lagi. Jadi insya-Allah terampun. Wallahu alam.
I ambil last punya lah, pun dah 24 minit ni. Apa hukumnya buat video atau ambil gambar untuk promote business di Facebook? Okay, ni soalan a bit I pernah terfikir about ni. Okay, bila kita buat Facebook video ataupun jual barang, kita ambil gambar to explain, tak ada masalah, because kita berniat kita nak jual barang, nak promote. So as long as kita tak buka aurat, kita fokus, kita berniat nak jual. Cuma ada beberapa perkara yang I pernah lalui. Ada yang ambil selfie atau video dengan niat nak tunjuk, contoh dia ada perabot dia baru beli, mungkin sofa mahal, ataupun dia ada buat frame wallpaper baru yang cantik or anything. Jadi dia nak tunjukkan itu, dia kamera dia pura-pura buat video untuk orang tengok background dia. Jadi itu adalah salah satu daripada ini perbuatan riak, untuk nak menunjuk itulah. Selain daripada tu, insyaAllah tak ada masalah kalau kita jual, as long as benda tu halal dan kita jaga kita punya ni aurat, then insyaAllah just tujuan untuk buat video tu, then after that we just off. I think that's all for now. Dan 26 minit. InsyaAllah I will share a few more video bila I senang. Sampai sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.